Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya iwan mursalin Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmin amma ba'd Tuan-tuan dan perempuan uh, InsyaAllah pada kesempatan ini Saya Dr. Irwan bin Muhammad Subri Pengarah Institut Pengurusan dan Pendidikan Fatwa Sedunia Infat USIM Akan membicarakan satu tajuk yang yang amat penting kepada umat Islam khususnya di Malaysia iaitu fatwa dan kedudukan yang di Malaysia Tuan-tuan dan perempuan apabila kita menyebut mengenai fatwa apa yang telah dibincangkan oleh para ulama terdahulu dalam kitab-kitab Usul Fekah fatwa dari segi bahasa ialah uh, jawapan kepada soalan jadi apabila uh, seseorang itu bertanya maka dijawab oleh seseorang yang lain maka itulah fatwa dari segi bahasanya namun dari segi istilah syarak apabila disebut fatwa ia bermerti pemberitahuan hukum syarak kepada orang yang bertanya maksudnya fatwa ini adalah yang berkaitan dengan hukum hakam sahaja tidak kepada bidang-bidang yang lain sebab bila diistilahkan kepada istilah syarak perkataan fatwa itu telah menjadi satu istilah yang khusus yang hanya berkaitan dengan hukum hakam syarak. Walaupun pada asalnya makna fatwa dari segi bahasa ialah jawapan kepada soalan. Jadi ia boleh dikaitkan dengan bidang uh, selain daripada hukum hakam, contohnya macam undang-undang, perubatan dan lain-lain. Tetapi apabila dia telah diistilahkan uh, kepada istilah syarak, maka ia menjadi uh, khusus kepada hukum hakam yang berkaitan dengan fiqh. Jadi apabila kita membincangkan tentang uh, fatwa dalam kitab-kitab usul fiqh apabila ia dikaitkan dengan pemberitaan hukum hakam syarak maka ia sebenarnya tidak mengikat. Apa makna tidak mengikat di sini? Contoh saya bagi. Katakan seseorang penanya itu bertanyakan kepada seorang mufti ataupun seorang alim ulama. Lalu Alim ulama itu menjawab kepada persoalan tersebut. Dia tidak berpuas hati. Penanya tadi boleh bertanyakan kepada orang lain ataupun mufti yang kedua. Sekiranya dia tidak puas hati, dia boleh bertanya kepada mufti yang ketiga dan begitulah seterusnya. Jadi penanya tadi tidak terkait ha, untuk mengikut uh, pandangan ataupun jawapan yang diberikan oleh mufti yang pertama ataupun kedua ataupun ketiga. Ia agak berbeza dengan fatwa di Malaysia yang kita akan sentuh sebentar nanti ya, Ini yang ya, kita mulakan mukadimah ini Apa yang dibincangkan oleh para ulama' dalam kitab-kitab usul fiqah Jadi, uh, fatwa ialah pemberitaan hukum hakam syarak uh, Kepada orang yang bertanya Dan ia tidak uh, mengikat uh, penanya tadi Maksudnya, dari segi undang-undang Sekiranya Uh, Penanya tadi tidak mahu mengikut pandangan ataupun jawapan uh, alim ulama uh, uh, yang pertama tadi, ia tidak menjadi satu kesalahan. Itu, itu yang kita uh, boleh faham daripada fatwa yang dibincangkan dalam kita kita usul fiqh Dan uh, kita melihat juga uh, sebenarnya fatwa ini adalah satu mekanisme uh, pembasmian kejahilan di kalangan masyarakat. Sebab itulah apabila kita menghadapi apa-apa masalah, maka kita digalakkan aa, untuk bertanyakan kepada orang yang orang yang aa, lebih arif aa, daripada kita. Baik, sekarang ni kita insya-Allah kita akan menyentuh aa, kedudukan aa, fatwa di Malaysia. Bagaimana kita nak melihat aa, kedudukan fatwa di Malaysia? Kita bermula dengan aa, definisi juga. Aa, seperti mana yang di aa, yang dijelaskan dalam akta Pentadbiran Undang-Undang Islam Wilayah Persekutuan 1993 Seksyen 34 Kurungan 1 Mendefinisikan fatwa ialah Jawapan kepada persoalan yang belum diselesaikan Atau yang menimbulkan pertikaian Mengenai atau berhubungan dengan hukum syarak. Maksudnya Yang, di, yang dimaksudkan dengan fatwa Khususnya di Malaysia Bukan uh, hukum hakam yang telah uh, Tersedia maklum uh, oleh umat Islam Contohnya kalau kita katakan uh, semahyang itu uh, wajib ataupun tidak uh, zakat wajib ataupun tidak itu adalah perkara yang telah sedia maklum oleh kebanyakan umat Islam jadi uh, nasihat uh, kita kepada masyarakat uh, jangan uh, membuang masa untuk mengemukakan soalan-soalan yang yang memang kita dah tahu jawapannya kepada jabatan mufti sama ada di peringkat kemasaan ataupun di, uh, di peringkat negeri uh, kerana Jabatan-jabatan mufti di Malaysia ini, khususnya di negeri ataupun jabatan kawasan-kawasan fatwa kemasyarakatan hanya membincangkan uh, isu-isu fiqh yang uh, yang menimbulkan pertikaian. Uh, kalau benda yang dah biasa maka itu uh, apa uh, tidak perlu dikemukakan soalan tersebut kepada jabatan mufti. Jadi dari segi definisi uh, kita dah faham sekarang ni fatwa ialah uh, di Malaysia khususnya ia berkaitan dengan persoalan yang belum diselesaikan ataupun yang menimbulkan pertikaian dan memerlukan satu pihak yang berautoriti untuk memberikan jawapan. Baik. Dari segi institusi yang ada di Malaysia yang berkaitan dengan fatwa, boleh kita bahagikan kepada dua peringkat. Yang pertama di peringkat kebangsaan dan yang kedua di peringkat negeri. Baik, kita lihat terlebih dahulu di peringkat kebangsaan. Uh, untuk makluman tuan-tuan dan perempuan, uh, di peringkat kebangsaan uh, kita ada uh, satu jawatan kuasa yang dinamakan uh, jawatan kuasa fatwa Majlis Kebangsaan Islam ataupun uh, ringkasan dan uh, selalu orang sebut dengan mudah jawatan kuasa fatwa kebangsaan. Uh, jawatan kuasa fatwa Majlis Kebangsaan Islam ini uh, ditubuhkan pada 1970 uh, di bawah Peraturan Majlis Kebangsaan Bagi Hal Ehwal Ugama Islam Malaysia ataupun ringkasannya MKI, Majlis Kebangsaan Islam. Okay. Majlis Kebangsaan Islam ini uh, ialah satu badan yang ditubuhkan di bawah uh, Majlis Raja-Raja Melayu yang berperanan untuk menyelaras hal ehwal agama Islam di Malaysia uh, Majlis uh, Majlis Kebangsaan Islam ini mempunyai satu peraturan ataupun undang-undang yang dipanggil Peraturan uh, Majlis Kebangsaan bagi hal ehwal agama Islam Malaysia uh, dalam perkara ataupun seksyen 11 uh, kurungan A uh, telah memperuntukkan maka hendaklah ditubuhkan uh, sebuah jawatan kuasa fatwa yang terdiri daripada ahli-ahli berikut. Yang pertama, pengurusi jawatan kuasa yang dilantik oleh majlis dari antara ahli-ahlinya dan yang kedua, mufti tiap-tiap negeri yang mengambil bahagian atau seorang yang mewakili negeri dalam hal ehwal agama. Yang ketiga, Ahlinya terdiri daripada lima orang alim ulama yang dipilih dan dilantik oleh majlis raja-raja Dan yang keempat, seorang ahli yang beragama Islam dari perkhidmatan kehakiman dan undang-undang Atau dari profesion undang-undang yang dipilih dan dilantik oleh majlis raja-raja Jadi, kalau kita lihat di sini Jawatan Kuasa Fatwa Majlis Kebangsaan ditubuhkan di bawah uh, MKI, Majlis Kebangsaan Islam Yang berdasarkan peruntukan yang terdapat dalam MKI tersebut Baik apa tugas dan fungsi jawatan kawasan fatwa kebangsaan? Dalam peraturan yang sama, perkara 14 uh, telah memperuntukkan uh, seperti berikut: tugas jawatan kawasan fatwa ialah menimbang, memutus dan mengeluarkan fatwa atas apa-apa perkara berkenaan dengan agama Islam yang dirujuknya yang dirujuk kepadanya oleh majlis raja-raja. Jawatan kawasan itu hendaklah mengemukakan pandangan-pandangannya kepada majlis yang akan menghantarkan yang menghantarkannya bersama dengan pengesyoran yang kepada majlis raja-raja. Jadi kita dapat uh, faham di sini, ialah uh, tugas jawatan kawasan fatwa Majlis kebangsaan, ialah membincangkan isu-isu yang berkaitan dengan kepentingan nasional, kepentingan bersama, yang melibatkan uh, peringkat persekutuan seluruh negeri uh, di Malaysia. Uh, jadi uh, kita lihat di sini peranan uh, jawatan kawasan fatwa kebangsaan. Uh, jawatan kuasa ini akan melihat, apakah-apakah uh, yang berkaitan dengan isu-isu nasional. Kalau perkara itu hanya berlaku di negeri uh, sesebuah negeri sahaja, maka itu akan di, uh, dibincangkan di peringkat negeri tersebut sahaja, tidak dibincangkan di peringkat kebangsaan. Baik, sekarang ni kita lihat pula uh, bagaimana uh, jabatan kuasa fatwa kebangsaan dan hubung kaitnya dengan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM. Baik, untuk uh, makluman tuan-tuan dan perempuan, uh, jawatan kuasa fatwa kebangsaan ini merupakan badan pengeluar ataupun penyelaras fatwa di peringkat kebangsaan uh, dan jakim uh, berperanan untuk membantu operasi dan fungsi jawatan kuasa fatwa kebangsaan ini melalui bahagian pengurusan uh, fatwa. Jadi, uh, jakim ini mempunyai banyak bahagian-bahagian dan salah satu bahagian ataupun departemen yang terdapat di jakim ialah bahagian pengurusan fatwa. Uh, bahagian pengurusan fatwa inilah yang bertindak ataupun berperanan sebagai urus setia kepada jawatankuasa fatwa Madlis uh, Kebangsaan. Mereka lah yang akan uh, menyusun uh, muzakarah-muzakarah jawatankuasa fatwa, bengkel-bengkel uh, dan uh, seminar dan uh, sebagainya. Baik, itu secara umum uh, institusi fatwa di pangkat kebangsaan yang ada di Malaysia. Sekarang kita pergi pula kepada institusi fatwa yang terdapat di negeri-negeri. Malaysia adalah satu negara yang unik sebab kita ada 14 uh, buah negeri. Oleh itu, kita juga mempunyai 14 jawatan kuasa fatwa uh, mengikut bilangan negeri yang ada di Malaysia. Sekiranya uh, jawatan kuasa fatwa kebangsaan ditubuhkan berdasarkan peraturan Majlis Kebangsaan Islam, maka jawatan kuasa fatwa di peringkat negeri pula ditubuhkan berdasarkan undang-undang uh, juga undang-undang uh, yang terdapat di negeri uh, dikenali sebagai uh, enactment ataupun akta pentadbiran agama Islam ataupun enactment mufti dan fatwa uh, di peringkat negeri-negeri. Untuk makluman uh, nama enactment dan juga uh, jawatan kuasa fatwa di peringkat negeri ini berbeza antara satu negeri ke satu negeri yang lain. Kebanyakan negeri menggunakan uh, enactment pentadbiran agama Islam Uh, ada negeri yang menggunakan enakmen mufti dan fatwa ada yang menggunakan enakmen fatwa sahaja ada yang menggunakan ordinan dan sebagainya uh, yang penting ialah penubuhan jawatan kuasa fatwa uh, di peringkat negeri ini ditubuhkan berdasarkan peruntukan undang-undang uh, Islam yang ada di di negeri baik sebagai contoh saya mengambil satu uh, negeri sahaja sebagai contoh sebab uh, kita mempunyai 14 negeri. Uh, boleh dikatakan, kloser uh, yang terdapat dalam Enactment Pentadbiran Agama Islam ini hampir sama kecuali uh, nombor ataupun bilangan seksyen yang terdapat dalam Enactment tersebut. Sebagai contoh, kita ambil Negeri Selangor. Uh, seksyen 46-1 Enactment Pentadbiran Agama Islam Negeri Selangor 2003 memperuntukkan Uh, maka hendaklah ada suatu jawatan kuasa bernama jawatan kuasa fatwa. Uh, jadi berdasarkan enaman uh, ini kita tahu uh, bahawa uh, perlunya ataupun uh, mesti wujud satu jawatan kuasa fatwa di peringkat negeri Selangor. Manakala seksyen 44 kurungan (1) memperuntukkan uh, duli yang maha mulia sultan hendaklah melantik mana-mana orang yang layak dan sesuai menjadi mufti dan timbalan mufti bagi negeri Selangor. Jadi uh, sudah tentu Uh, jawatan kuasa, uh, jawatan kuasa fatwa uh, di peringkat negeri Selangor ini akan diketuai oleh seorang yang bernama uh, mufti yang dilayak uh, di kalangan ulama ulama yang terdapat di negeri Selangor. Baik. Apa tugas ataupun fungsi mufti dan jawatan kuasa fatwa di peringkat negeri? Ah uh, Seksyen 45 Enakmen Pentadbiran Agama Islam Negeri Selangor 2003 memperuntukkan mufti hendaklah membantu dan menasihati Duli Yang Maha Mulia Sultan uh, berkenaan dengan semua perkara hukum syarak dan dalam semua perkara selainkan hendaklah menjadi pihak berkuasa utama di negeri Selangor selepas Duli yang maha mulia sultan kecuali jika diperuntukkan selainnya dalam enakmen ini. Baik berdasarkan daripada enakmen ini, section ini kita faham dan kita dapat mengetahui bahawa fungsi mufti yang mengetuai jawatan kuasa fatwa di peringkat negeri Selangor berperanan untuk membantu sultan Selangor dalam hal ehwal agama Islam. Uh, dalam uh, bahasa yang mudah ialah untuk memberi ataupun mengeluarkan dan memutuskan apa-apa fatwa yang berkenaan dengan hukum-hakam syarak uh, sekiranya ada persoalan ataupun pertanyaan permintaan daripada uh, masyarakat ataupun uh, sultan Selangor itu sendiri. Baik. Sekarang ni kita lihat <coughs> tadi di peringkat uh, awal uh, segmen ini kita dah sentuh mengenai Uh, yang dikatakan fatwa dalam kitab-kitab usul fiqah itu sifatnya tidak mengikat. Baik. Sekarang ni di Malaysia apabila kita menyebut fatwa yang diwartakan uh, sekiranya sesuatu fatwa ataupun sesuatu keputusan itu uh, diputuskan oleh uh, jawatan kuasa fatwa negeri Selangor contohnya dan uh, jawatan kuasa fatwa melihat kepentingan ataupun keperluan untuk mewartakan keputusan tersebut dalam warta kerajaan maka apabila keputusan ataupun fatwa tersebut diwartakan dalam warta kerajaan maka ia telah menjadi satu undang-undang yang wajib diikut ha, yang wajib diikuti oleh umat Islam yang terdapat di negeri Selangor ya sebagai contoh katakan uh, katakan uh, isu uh, merokok contohnya ha terdapat uh, fatwa ha sekiranya fatwa itu diwartakan maka ia telah dijadikan undang-undang maka sesiapa yang menghisap rokok di negeri tersebut boleh dikenakan tindakan undang-undang sekiranya ditangkap didakwa di mahkamah dan dibuktikan bersalah disabitkan bersalah maka ia boleh dikenakan tindakan undang-undang jadi inilah yang membezakan fatwa yang dibincangkan dalam kitab-kitab usul fiqh dan fatwa di Malaysia Fatwa di Malaysia, uh, dia sama ada fatwa itu diwartakan ataupun fatwa itu tidak diwartakan. Okey, bezanya ialah kalau fatwa itu tidak diwartakan, maka ia akan bersamaan dengan uh, hukum uh, fatwa yang dibincangkan dalam kitab-kitab bersulfikah iaitu ia tidak mengikat. Maksudnya, dari segi undang-undang, Seseorang itu tidak boleh dikenakan uh, tindakan ataupun denda, penjara dan sebagainya sekiranya melanggar ataupun tidak mematuhi uh, fatwa yang diputuskan uh, tetapi fatwa itu tidak diwartakan. Namun sekiranya seseorang itu uh, melanggar, uh, melanggar, uh, melanggar di sini maksudnya tidak mematuhi, tidak mengikut ataupun tidak melaksanakan ataupun menyampaikan Uh, apa ni fahaman yang berlawanan dengan fatwa tersebut maka ia boleh boleh dikenakan tindakan undang-undang sebab itulah dalam isu pelanggaran fatwa yang diwartakan contohnya dalam seksyen 13 Kurungan (1) Enakmen Jenayah Syariah Selangor 1995 memperuntukkan mana-mana orang yang memberikan mengembangkan atau menyebarkan apa-apa pendapat tentang apa-apa isu ajaran Islam atau hukum syarak yang bertentangan dengan mana-mana fatwa yang sedang berkuat kuasa di negeri ini, maksudnya negeri Selangor, adalah melakukan suatu kesalahan dan apabila disabitkan boleh didenda tidak melebihi RM3,000 atau dipenjarakan selama tempoh tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, uh, perlu kita beri perhatian yang serius uh, sekiranya mana-mana uh, ataupun apa-apa fatwa uh, yang diputuskan oleh Jabatan Mufti uh, melalui jawatan kuasa fatwa negeri tersebut dan fatwa itu diwartakan. Diwartakan maksudnya telah diundang-undangkan di peringkat negeri tersebut maka fatwa itu wajib diikuti kerana ia telah menjadi undang-undang. Dan kesannya sekiranya kita tidak mematuhi ataupun tidak mengikuti berdasarkan eh uh, enakmen uh, jenayah syariah Selangor 1995 contohnya ini maka sekiranya kita ditangkap didakwa di mahkamah dan disabitkan bersalah maka boleh dikenakan uh, denda uh, sama ada denda RM3000 ataupun dipenjarakan uh, tidak melebihi 2 tahun ataupun boleh dikenakan uh, kedua-duanya sekali jadi tuan-tuan dan puan-puan uh, secara ringkasnya itulah uh, kedudukan uh, fatwa uh, di Malaysia dan perbezaan, sedikit perbezaan antara fatwa yang dibincangkan dalam kitab-kitab usul fiqh dan fatwa yang telah menjadi undang-undang di Malaysia. Jadi sebagai kesimpulannya dapat kita simpulkan di sini bahawa institusi fatwa di Malaysia ini sama ada di peringkat kebangsaan ataupun negeri sebenarnya berfungsi untuk menyampaikan hukum hakam kepada umat Islam. Jadi sekiranya kita mempunyai apa-apa uh, isu ataupun apa-apa masalah yang berkaitan dengan hukum hakam dan uh, kita bertelingkah uh, kita tidak dapat me menyelesaikan masalah-masalah uh, ataupun nak menjawab soalan tersebut maka kita boleh rujuk kepada uh, jabatan mufti negeri-negeri ataupun uh, kita boleh pergi di peringkat uh, jabatan kuasa fatwa kebangsaan yang yang melibatkan kepentingan ataupun isu-isu nasional jadi uh, saya rasa setakat itu dahulu uh, segmen kita pada kali ini InsyaAllah kita akan berjumpa lagi uh, pada masa akan datang Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh